Oh, tak boleh potek dah kendur. Oh, oh. Oh, tak boleh potek dah kendur. Oh, oh. Kilo ya, kilo. Kilo ada. Guys, malam ni potek mancing ya di JT ya. JT jambatan ya. Oh, selama. Okey. Okey guys, hasil ya. Hasil memang terbaik ah. Mantap dua darjah. Alhamdulillah. Baik ya. Ni. Kan kurau eh, cahaya kurang. Oh, itu dia.